Dalam pada itu, pada sidang media jawatan kuasa pengadil pagi tadi, para wartawan dan ahli jawatan kuasa berkenaan dikejutkan dengan pengumuman Sufikuddin Muhammad Saleh untuk meletakkan jawatan sebagai pengerusi jawatan kuasa pengadil FAM. Walau bagaimanapun, beliau masih belum menyerahkan surat peletakan jawatan kepada pucuk pimpinan tertinggi untuk tujuan tersebut. Sampul. Nanti saya masukkan, saya akan bagi nanti kemudian. Ya. So please, saya nak betul-betul saya nak berhenti. Saya nak tumpu kepada anak-anak, kepada apa nama ni, family, kepada mak saya yang sakit. Itu yang saya akan tumpukanlah. Ya. Antara punca yang dipercayai beliau membuat keputusan tersebut adalah kerana tohmahan dan cemuhan yang diterima oleh beliau dan ahli keluarga daripada pelbagai pihak susulan mutu pengadilan perlawanan akhir Piala Malaysia minggu lalu. Sufikuddin merupakan salah seorang bekas pengadil berwibawa yang mengendalikan banyak perlawanan dalam Liga Bola Sepak Malaysia sejak tahun 1995. Beliau juga pernah dipilih sebagai pengadil keempat pada Piala Dunia FIFA 2010 di Afrika Selatan.